right, gentlemen. Everybody's drunk. In that case, it's 1 hour, 30 minutes late. Thank you.
Peter Sheen, no. I
44. 47. 49. 56. 58. 52.
I
60? 72. 74. 76. 78. 83. 85. 88. 90. 23. 25. 98. 100. 103. 105. 410. 13. 160. 118. 521.
139. Machine 100. Thank you.
53. So 18. 6. 39.
six. 56. 58. 61. 64. 2. 66. 69. 71. 73. 75. 77. 79. 82. 84. 87. 89. 92. 94. 96. 22. 99.
109. 114. 117. 119. 122. 12. 115. 27. 27. 433. 18. 35. 140. 142. 45. 47. 157. 152. 3. 155. 157. 160. 162. 465. 467. 470. 472. 2. 475. 477. 182. 155. 87.
Nine. Peter Shane, along with Nolan. Two. Four. Six. Peter, good, Chris? Five. Six. Great. Five. Five. Seven. Three. Nine. Nine. Fifteen. Eight. Twenty. Two. Five. Sixteen. Three. Seven. Five. Nine. Twenty-eight. Two. Eight.
14. Finishing, 16. 51.
2021. 14. 22. 24. 26. 28. 32. 9. 40. 43. 49. 51. 54. 56. 58. 61. 53. 56. 61. 57. 59.
7-1. 7-3. Peter Gilchrist, 173. 12. 15. 17. 20. 22. 66. 35. 64. 30. 76. 33. 35. 77. 4. 42. 44. 47. 52. 58. 6. 64. 6. 67. 69. 72. 74. 77. 8. 82. 6. 6. 7.
Budget six. 99. 101. 106. 109. 112. 14. 117. 120. 122. 25. 27. 130. 132. 135. 140. 143. Just bang it around. 45. 48. 50. 53. 55. 58. 160. 163. 166. 168. 271. 273. 75. 78. 118. 83. 85. 188. 109.
three? Two. 204. 206. 209. 212. 214. 78. 220. 95. 227. Easy. Yeah. 216. 227. How are you? Yeah. I'm still on here, thanks.